Hello guys, welcome back to my channel. Assalamualaikum. Okay, today Kisna buat shawl tutorial yang selalu macam orang buat ikat kat belakang tu, tapi ni lain sikit. Bila kita nak ikat tapi kita nak labuh kat depan. Okay, so let's get started. Okay, first macam biasa kita pin dulu kat depan. Okay, pin. Okay, sebelum tu nak bagi tahu kita buat shawl ni sama panjang lah. Okay, sama panjang. Tapi kalau ada orang suka sebelah panjang sebelah pendek pun okay, cantik juga. Alright, and then yang salah satu daripada ni Ki suka ambil yang sebelah kanan lah, sebab dah terbiasa ambil sebelah kanan kan. Okay, betulkan sikit. Okay, ambil sebelah kanan, pergi belakang macam tu. And then yang ni, yang sebelah sini, ambil hujung, nampak tak? Hujung ni bawa ke belakang dan ikat. Ikat macam biasa. So, dapatlah. Walaupun kita ikat kat belakang macam tu, tapi kita boleh dapat labuh di depan. Itu sahaja. Assalamualaikum.